Tak tahulah kalau aku makan nasi dengan sambal macam ni mesti belum eh. So, hello guys. Hari ni aku akan buat ayam gepuk geprek. Dia dua-dua ni lebih kurang je tapi tak sama. Kalau hampa pun tertanya-tanya tapi malah nak google, mari aku beritahu. Basically, sambal ayam gepuk ni dia ada kacang. Sambal ayam geprek ni dia tuang minyak panas atas. Tapi yang aku buat ni dua-dua. Bahan pun bawang putih, cabai, chicken stock, peanut butter, minyak tu je lah. Next, aku nak goreng ayam. Ayam goreng aku pakai hari ni ayam goreng instant daripada Ayam Bismi. Cakap je Ayam Bismi ni orang Kedah mesti kenal. Antara depan punya best seller, nugget ayam tempura. Ada juga chicken popcorn, chicken ball. Tapi aku nak pakai hari ni ayam goreng rangup ni lah. Yang spicy of course. Goreng macam biasa lah minyak. Nak goreng layer fryer boleh tapi aku cukup tak minat. Sebab benda-benda tepung ni goreng layer fryer dia kering. Goreng ayam tu dalam 12 ke 15 minit. Jangan lama sangat, jangan sat sangat. Hasil dia hampa akan dapat ayam yang sangat-sangat juicy dan crispy. Isi ayam tu pun sedap. Rasalah perapan dia. Rasa goreng kobeh aku letak garam sikit. Lepas tu goreng sampai dia hangit. Tiga jenis ya kobeh aku makan. Kobeh kimchi, kobeh letak kobe goreng, letak sambal geprek, gepuk geprek ah, lebih kurang je lah. Dan lah kali kena ada kicap. Kicap ni pakai kicap pekat manis ha. Kicap lain macam tak ngam. Lepas tu ha, silalah kedarah macam biasa.